friends. Okay, Lina here. Good morning to y'all. Hari ni Lina nak pergi pasar burung kat Ipoh sini. Okay, this is my third time I going to pasar burung. Selalu pun I punya father-in-law yang pergi kan. So hari ni Lina dan I punya husband nak pergi. Pagi-pagi kita nak pergi ikan yang besar-besar. Okay, then hari ni Lina nak bawa mak saya dan adik saya ke pasar burung. So sekarang anda semua ikut kita pergi tengok kita punya pasar burung kat Ipoh macam mana ya. Jom ikut Lina. Okay kawan-kawan, Lina dah sampai kat rumah mak saya. Tengok sini adik saya sedang menunggu tu Lina. Dia big boss rumah kita. Tengok sini. Yulah. Big boss. Okay, so after this kita jumpa dekat pasar burung ya. Kita dah sampai kat pasar burung dan Lina pun dah ready dengan Lina punya mask dan hand sanitizer. Okay, mana-mana kita pergi, kita kena jaga diri kita. Kita kena sendiri kena tahu ya, sebelum dan selepas. Okay, sekarang kita masuk dalam. Tu dia. Tengok tu ikan besar kan? Okay, Lina tengah beli udang. Maybe Lina nak buat tom yum soup. Okay, yang ni ketam. Ketam ni Lina nak buat resepi untuk anda semua. Apa tahu? Nak tahu? Sabar, Lina tak boleh cakap. Nanti tengok dalam Lina punya video. Okay, dah habis beli ikan semua. Sekarang apa lagi? Bawa mereka ke operation theater.
Nak tengok siapa nak operate mereka, ikut Lina. Itu dia Abang Bangla nak operate ni kan. All the best bang. Jaga-jaga ya, nanti ikan air sakit. Lepas habis beli ikan, Lina ikut mak dan adik saya pergi ke tempat beli sayur-sayuran. All these young ladies figure, so the uncle say you cannot tak boleh, you just choose and put. Okay, so I take this. Okay, this is very good for health. This one, nowadays people make juice and drink. We can fry this, we can stir fry with chicken or any meat. Very nice. And this is my mother-in-law's favorite. Pakcik ni memang seorang yang beramah. Okay, dia layan customer dengan sangat baik, so soft, very polite. Memang semua barang-barang dia, sayur-sayuran kat dia tu segar.
sampai rumah. Sekarang Lina tengah bersihkan ikan-ikan yang kita beli dari pasar burung. Banding dengan harga pasar biasa dengan pasar burung, memang kat pasar burung murah ya. Ikan pun memang all fresh. And then so I buy all this and then want to keep in my fridge for nanti boleh buat recording, boleh masak untuk family. Tengok ikan bawal, so nice bawal. Okay, halo kawan-kawan, see my bawal talking, you know. Halo kawan-kawan, jangan lupa untuk subscribe dan share all this video. Jumpa lagi besok. Bye-bye. Okay, tengok ikan Lina pun cakap. So, kawan-kawan, kita jumpa lagi besok ya.